Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Diharapkan semuanya sihat walafiat. Okey, bagi YouTube pemula, jangan putus semangat. Yang penting kita mesti konsisten dalam mengupload video ke channel masing-masing. Itu tip dia, konsistensi. Okey, jadi hari ini abang nak share nasi goreng tom yum versi di rumah. Jadi versi di rumah ni dia tak seperti di kedai lah. Kalau di kedai tu biasanya dia menarik color dia sebab dia bubuh paste tom yum. Tapi di rumah ni abang bukan tak mau beli paste tom yum, sengaja tak dimasukkan kerana kita nak mengelakkan perwarna dan pengawet. Jadi kita boleh hidangkan makanan yang berkhasiat dan sihat kepada keluarga kita. Okey, mula-mula kita panaskan kuali. Okey, kemudian kita akan masukkan minyak dan kita akan goreng udang terlebih dahulu. Bila minyak dah panas, kita masukkan udang. Udang ni kita tak perlu goreng terlalu lama. Bila kalanya telah bertukar menjadi kemerahan, kita boleh angkat dan tuskan. Okey, udang telah pun bertukar wajah menjadi kemerah-merahan. Jadi sekarang kita boleh angkat. Okey, kita sisih sedikit minyak goreng ni untuk kita menumis bahan-bahan seterusnya. Masukkan setengah biji bawang besar yang dimayang kasar. Goreng hingga layu, kemudian kita masukkan 3 biji bawang putih yang dimayang halus. Kacau, kacau, kacau. Bila bawang dah wangi, kita masukkan sebatang serai yang dimayang halus. Kemudian kita masukkan 4 biji cili padi yang dipotong-potong. Kemudian kita masukkan perahan sebiji limau nipis. Kacau hingga sebati. Okey, kemudian masukkan 1 sudu gula. Kemudian masukkan garam sesuai selera. Kalau suka masin, boleh tambah lagi 2 sudu. Masukkan 3 helai daun limau purut yang telah pun dipisah daripada uratnya. Kemudian kita masukkan semangkuk nasi sejuk. Jadi hidangan ni boleh makan untuk 4 orang. Okey, kemudian kita kacau sehingga dia menyatu sempurna. Kemudian kita masukkan 3 helai daun tom yum yang telah dimayang halus. Siapa yang suka masakan Thailand, kena tanam pokok tom yum ni kerana ia sangat mudah membiak. Kemudian kita masukkan sebiji tomato yang dipotong baji. Kacau dan kita masak sehingga tomato kelihatan layu. Akhir sekali kita masukkan udang yang telah digoreng terlebih dahulu. Okey, kemudian kita masukkan sebiji telur. Kita goreng telur ini sehingga garing, kemudian bolehlah dikau dengan nasi goreng. Okey, nasi goreng tom yum telah pun siap. Jadi sebelum kita hidangkan, kita cek dulu rasanya, adakah cukup masinnya, cukup pedasnya, cukup masamnya dan cukup manisnya. Jika dah sempurna, bolehlah dihidangkan kepada keluarga yang tercinta. Terima kasih kerana sudi menonton video abang hingga selesai. Jika anda suka dengan video ini, please tekan button like dan bagi yang belum subscribe, sudilah untuk subscribe. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani.